Saya tunjukkan cara nak buat bahagian leher dan juga formula dia tahu. Okey, ini leher kita. Ini pola leher. Lepas kita dah dapat buat garisan ni, kita akan mulakan dengan angka pertama, iaitu kita terus letak, nampak tak kat sini A, terus letakkan dekat sini A. Baru kita boleh tengok arahan yang lain. Di sini dia bagi tahu A ke B setengah inci hingga 3/4. Apa maksud dia? Kenapa dia cakap A ke B setengah inci hingga 3/4? Dan juga boleh pergi ke 1 inci kalau kita buat baju untuk yang dah triple size ke atas. Sebabnya adalah ini formula. Untuk bahu 14, kita ikut bahu tahu sebab apa? Ni saya nak bagi tahu ukuran bahu dengan ukuran leher dia sama. Untuk ukuran bahu 14 hingga 15, okey, boleh ambil setengah inci keruk leher belakang. Bahu 16 ke 17 boleh ambil 3/4 inci. 18 ke 20, leher 20 ambil 1 inci. So A ke B, contohlah saya ambil contoh yang saya nak buat ni adalah 16. Saya ambil yang tengah-tengah ni. Saya ambil 16, jadi keruk leher belakang secara automatik anda tahulah 16 keruk leher belakang adalah 3/4. So A ke B, A dekat sini tau. Dekat buku ni anda boleh tengok B kat mana. B dekat bawah dia. Jadi A ke B adalah 3/4. Tanda. Dekat mana 3/4? Tanda. Di situlah titik B. Nampak? Bila dah dapat titik B ni, garis melintang terus. Pakai pembaris L ni. Pakai pembaris L, garis melintang. Kemudian kita tengok arahan seterusnya. C dekat sini, D dekat sini. Arahan dia adalah 1/6 ukuran leher. 1/6 ni maksudnya leher bahagi 6. Jadi macam contoh yang saya pakai, 16 ni, 16 inci bahagi 6. Dapat berapa? 2.6. Okey, 2.6. Jadi maksudnya kalau dalam penggunaan tali tape, jadi 2/3/4. So, kita tengok balik A, C, B, D. Maksudnya kita nak cari yang sama. A, C, B, D adalah ukuran yang ini, yang telah dibahagi dengan 6. Ini dia. Ukur pakai tali tape ataupun pembaris kan? Wah, ukur dapat tak? 2/3/4 tanda. Ukuran di sini mesti sama dengan ukuran di sini. So, dekat sini tadi 2/3/4. Di sini juga sama. 2/3/4. Bila dah dapat garis, bila dah dapat titik ni, garis terus ke bawah. Garis je. Macam tu. Okey? Jadi secara automatik, kalau tengok buku lagi, faham. Secara automatik, dekat sini C. Dan di sini adalah titik D. Jadi saya letak sini C. Di sini D. Cara nak buat pola, mesti kena ada angka atau huruf. Okey? Okey, kita dah dapat sampai titik D. Bila dah dapat titik D, kita tengok yang seterusnya. C ke E. Kita dah tahu dah C dekat sini. Betul tak? Kita dah tahu dah C dekat atas ni. Sekarang kita nak cari titik E. Kalau siapa yang dah ada buku boleh tengok. E dekat mana? E di bawah. Kita nak cari dekat sini. E. Apa arahan dia? Arahan dia adalah 1/4 ukuran leher. 1/4 ukuran leher bermaksud leher bahagi 4. 16 bahagi 4. Ini formula anda kena tahu bahagi-bahagi ni memang formula. 16 bahagi 4, dapat 4. Jadi, daripada atas sini ke bawah kita ambil
4 inci. Tanda. Dan di sini adalah titik E. Bila dah dapat ni, terus garis ke sini. Ambil pembaris L, garis terus. Dia dah dapat bentuk macam ni. Dan arahan terakhir adalah E ke F. E ke F sama dengan E ke F sama dengan A ke C, B ke D. Jadi ukuran dia sama. Secara automatik di sini titik F. Kemudian cara nak bentukkan dia, ada yang dia ada masalah bila nak bentukkan bahagian leher ni. Leher belakang kita cuma ambil daripada A ke C ni, kita ambil separuh, bahagi dua lah daripada sini, kita bentukkan. Macam tu. Bentukkan dia. Untuk leher belakang. Touch dekat titik D. A ke C ni bahagi dua. So dia melengkung macam ni. Sikit je kita buang ni. Okay? Kita dah dapat dah. Lepas tu kita bentukkan pula dekat depan. Macam mana kita nak bentukkan dekat depan? Apa yang menyebabkan leher kita terkecil? Ada yang guna pembaris ni untuk buat leher depan. Akan menyebabkan dia kecil tau dekat bahagian depan. Saya lebih suka anda gunakan free hand. Masa gunakan free hand, saya duduk kat sini. Okay? Daripada separuh D ke E. Okay, dekat sini pun separuh E ke F, kita ambil separuh. Dan touchkan dia. Buat bulatan. Macam tu. Okay? Jadi bulatan dia kita akan dapat. Untuk bulatan ni kita kena adjust, tapi jangan terlampau kecil sangat. Macam tu. Adjustkan dia. Ni saya buat pola besar ni. Leher dia. Tak boleh ambil, kalau guna pembaris ni, ada kemungkinan leher kita jadi kecil. Dia akan jadi macam ni tau. Kalau guna pembaris, dia ikut bentuk, nampak tak pembaris ni? Dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi macam ni. Jadi kita punya leher dekat bahagian ni, bahagian tepi ni dia kecil. Tu yang menyebabkan kita punya baju terjongkit. Penting sangat cara buat leher. Tapi kalau anda nak leher yang dah siap, ada dalam buku ni. Kita bagi free. Ni guna kertas keras. Semua saiz ada. Ni dalam buku ni. Ini memang kita bagi free. Siapa yang dah dapat, siapa nak leher percuma, ini step cara buat dia tau. Kalau nak terus potong, ni saya guna kertas keras. Kertas keras boleh simpan. Ada daripada saiz kanak, ada daripada saiz 14, 15, 12. Saiz kanak-kanak pun ada. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Terus gunting dia ikut bentuk. Ada dalam buku Zero tu pakai jahit. Daripada saiz kanak-kanak, 12. Kalau leher baby, nak buat baju kurung baby, kena guna leher 12. Sebab kepala baby dia besar tau. Tak bolehlah kita guna kecil. Nanti tak boleh masuk kepala. So boleh guna saiz 12. 12, kita ada saiz 13, 14, 15, 16. 17, 18. Yang ni free. Yang dah siap. Siapa dapatkan buku Zero tu pakai jahit. Ini leher 16 tau. Kalau plus size, plus size yang mana 18 ke 20 size leher ataupun bahu. Kita boleh ikut ukuran bahu yang ni. Sebab bahu dengan leher adalah ukuran yang sama. Okay. Kalau ukuran 18, 19, 20 kena keruk daripada A ke B ni 1 inci. Kalau kurang nanti tak selesa. Untuk budak boleh guna ukuran leher 12 supaya dia boleh masuk kepala. Okay? Supaya dia boleh masuk kepala. Lepas dah buat leher 12, belahan baju kurung boleh buat 3.5 untuk budak. Belahan baju kurung boleh buat 3.5. Okey, sementara saya tengah ingat kita sebut pasal belahan. Belahan pun kena betul.
Kalau budak, boleh buat belahan 3.5 supaya kita boleh masuk kepala. Kemudian kalau untuk saiz 14, untuk leher 14 hingga 16, boleh buat belahan 4.5. Okey, daripada kita punya ni kan, baru kita buat belahan 4.5. Leher 17 hingga leher 19, boleh buat 5 inci. Lagi besar saiz leher kita, lagi banyak belahan. Tapi janganlah terlalu banyak sangat, 1/2 inci je lebih. Lepas tu 20 dan ke atas, boleh buat 5.5. Tadi yang tanya kepala budak 16, anda boleh buat leher 12. Bukan ikut kepala kat sini tau. Kalau kita buat kepala kat sini, nanti leher menggelebih. Jadi budak tu pakai leher dia dah menggelebih dah. Tak boleh. Buat leher 12 untuk baby.